Batin. Raya. Kalau raya ni baru nak puasa, besok dah cakap raya. Raya ni. Kalau raya hari ni. Ya. Yeah. Ha, Martin. Ya. Yeah. Hari ni kalau raya nak pergi jalan-jalan. Okey. Yeay. Jalan-jalan mana? Jalan-jalan ke Pulau Kilir. Anak tanya, seronok tak hari ni dapat solat tarawih? Seronok. Saya sini. Kenapa solat tarawih? Dapat pahala. Besok kita puasa. Okey? Okey. Besok puasa tau? Okey.